السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آه إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسجعات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني فوق قولي اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا الحمد لله شكر كثر الله عز وجل بقيني كتاب بسمى من كتاب قصة قصة غيب من الحديث يعني Uh, pada muka surat 18 uh, muka 110 kalau kitab terjemahan dalam buku terjemahan muka surat 1 uh, 10 <coughs> iaitu kisah yang ke-18 perdebatan uh, tentang orang-orang mati kerana taun dalam dalam bahasa Arabnya al-ikhtisam fi qatla at-taun dan berlaku pertikaian tentang orang-orang yang mati sebab taun ya ini ini berlaku pertikaian di antara orang yang mati syahid dalam perang dan orang yang mati di atas hamparan-hamparan mereka mati mati di rumah mati bukan dengan sebab taun bukan dengan sebab perang jadi berlaku pertikaian bila maknanya ini cerita dia, tentang gaib lah, cerita tentang gaib. Lah, di akhirat, tentang orang yang mati dengan sebab mati syahid, berperang dan orang yang mati ta'un. kisah dalam hadis ini berkenaan dengan perdebatan pendebatan para syuhada dengan orang-orang yang mati di tempat tidurnya berkisar pada orang mati kerana penyakit ta'un. Apakah mereka tergolong para syuhada atau termasuk orang-orang yang mati di tempat tidurnya?

في الذين يتوفون من الطاعون فيقول الشهداء اخواننا قتلوا كما قتلنا ويقول المتوفون على فرشهم اخواننا ماتوا على فرشهم كما متنا فيقول ربنا فيقول ربنا انظروا الى جراحهم فان اشبه فان جراحهم جراح المقتولين فانه فانهم منهم ومعهم. Faidha jirahuhum Qad ashbahat jirahahum Maksudnya. Daripada Al-Irbat bin Sariyah radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yaqtasimu syuhada'u Maksudnya. macam ber, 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 berbalah oleh uh, para uh, syuhada orang-orang yang mati syahid bertikai ber, ber, berlaku pertikaian ataupun macam Uh, perdebatan. Berlaku perdebatan di antara orang-orang yang mati syahid dan orang-orang yang mati di atas hamparan mereka. Bagaimana mereka berdebat. Um, maknanya, uh, mengadu kepada Tuhan mereka, kepada Tuhan kita. Kepada Allah Ta'ala. Tentang orang-orang yang mati akibat ta'un. Maka berkatalah para syuhada, ini orang-orang yang mati syahid. Ini orang yang mati akibat ta'un itu adalah saudara kami mereka mati dibunuh sebagaimana kami mati di dibunuh. Dan berkatalah oleh orang-orang yang mati di atas hamparan mereka. Mereka, yakni orang yang mati akibat tahun adalah saudara kami. Yang, uh, yang, uh, yang mana mereka juga mati di atas hamparan. Bagaimana kami, kami mati. Dan selain daripada medan perang. Fayaqulu Rabbuna maka Tuhan kita pun berkata. Hendaklah lihatlah kamu semua kepada luka mereka yang luka orang yang mati akibat taun. Maka jika luka mereka menyerupai menyerupai luka orang yang mati terbunuh syahid, kan? Ya, maka mereka itu termasuk di kalangan orang yang mati terbunuh syahid. Lalu dilihatlah kepada luka orang yang mati kepada kena taun tadi maka menyerupai luka mereka dengan luka orang yang mati syahid terbunuh terbunuh syahid tadi di medan perang kan maka Dihubungkan, dikaitkan mereka dengan orang yang mati, syahid. Baik, uh, kalau hadis ini diriwayatkan oleh al Imam An Nasa'i, rahimahullah, dalam kitabul Jihad, bab masalah uh, perkara tentang asyhadah, Di, Dihukumkan oleh Syekh Al Bani, rahimahullah, taala dengan uh, hadis ini hadis yang sahih dalam sahih uh, An Nasa'i. Baik, syarah bagi hadis ini. Uh, kata Syekh Umar Sulaiman Al-Ashqar rahimahullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkhabarkan kepada kita annasyuhada yahtasimun bahawa orang-orang yang mati syahid tadi mereka berdebat Ma matu ala furushihim uh, bersama berdebat dengan orang yang mati di atas hamparan mereka tentang orang yang mati akibat taun para syuhada mereka berkata sesungguhnya orang yang mati akibat taun ini mereka mati seperti mana kami kami mati dan mereka daripada kalangan kami. Adapun orang yang mati di atas hamparan mereka uh, tak terima depa kata mana boleh. Kan depa ni mati macam mana kami mati di atas hamparan tak pergi perang pun. Macam depa mati macam kamu mati. Ya. Yeah. Jadi maknanya uh, Allah Taala perintahkan para malaikat. Jadi Allah Taala perintahkan para malaikat untuk melihat kepada luka-luka orang yang mati akibat ta'un tadi. Tiba-tiba luka-luka mereka itu dengan kehendak Allah menyerupai seperti luka orang yang mati. Syahid di medan perang, lalu diletakkan mereka dalam kumpulan orang-orang yang mati Syahid di medan perang, mati Syahid. Ya. Jika uh, itulah dia menanya uh, yang yang berlaku perdebatan di antara uh, orang yang mati Syahid dengan orang yang mati di atas hamparan. Baik di sini disebut bahawa para syuhada melihat kepada batin al-umur, mereka melihat kepada batin al-umur maksudnya perkara yang yang dalaman yang intinya maka mereka melihat bahawa luka mereka menyamai luka orang yang mati taun tadi maka mereka pun menghukumkan meletakkan hukuman bahawa orang yang mati akibat taun adalah seperti mana mereka mati di medan perang iaitu ada luka-luka tetapi uh, orang yang mati di atas hamparan mereka melihat kepada zahir perkara yang zahir. Ada perkara yang zahir? Bahawa orang yang mati akibat ta'un juga mati di atas hambaran. Tidak pergi tidak pergi berperang dan tidak kena senjata. Berperang tadi. Lalu mereka menghukum mengikut apa yang mereka tahu. Bahawa orang yang kena ta'un mati seperti mana mereka mati. Dan mereka jadi apa, tidak masuk di kalangan para syuhada yang mati di medan perang. Jadi Rasulullah SAW dah jelaskan kepada kita adalah hadis yang yang sahih. Okay. Uh, Syekh Al-Bani dia sebut dalam kitab Hakam Al-Janaiz yang, yang disandarkan kepada Al-Imam Al-Bukhari dan Al-Tayalisi dan begitu juga kepada Al-Imam Ahmad bahawa Nabi SAW bersabda At-ta'un At-ta'un syahadatun likulli muslimin kata Nabi SAW Ta'un adalah syahid bagi setiap orang Islam dan Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang taun fa akhbarana nabiyullah sallallahu alaihi wasallam maka nabi pun menjelaskan nabi pun cerita annahu kana azaban bahawa nabi sallallahu kata ia adalah azab ia adalah sesaan ataupun azab ia ba'athuhu yang Allah taala hantar yang Allah taala kirim ke atas sesiapa yang dia kehendaki ya, daripada orang-orang yang tidak beriman azab macam hari ni lah kita kata COVID-19 ni kan adalah azab ke atas mereka yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala menimpa mereka. Ya. Faja'alahu Allahu rahmatan lil mu'minin dan Allah jadikan ia sebagai rahmat kasih sayang Allah taala untuk orang-orang beriman. Jadi lah hadis yang banyak yang kita cerita tentang musibah yang menimpa orang beriman ni adalah apa nama? adalah pengampunan dosa daripada Allah Subhanahu wa taala, penyucian dan juga pengangkatan darjat untuk mereka. Apa saja musibah yang menimpa orang buruk beriman tadi. Hatta jika dia terkena terkena tulang ikan sekalipun ya yeah. maka dikira sebagai uh, pahala daripada sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya. <tuh> Jadi hari ini kita orang yang belajar dia faham, dia faham apa yang berlaku daripada musibah ini yang kita kata sahih musibah yang merebak ke seluruh dunia seluruh dunia bukan dekat Malaysia saja seluruh dunia kita mengalami apa nama masalah pandemik ni kan covid-19 ni jadi uh, ia adalah merupakan kafarah penyucian dosa daripada Allah Azza wa Jalla dan juga rahmat untuk orang-orang beriman serta pengangkatan darjat daripada Allah Taala untuk orang-orang beriman jadi mana siapa yang kena dia bersabar dan mengharapkan pahala dari si Allah Taala maka dia beroleh pahala yang sangat besar insya-Allah Baik. <coughs> uh, maka tidak adalah seseorang hamba jadi yani hamba Allah Taala yang terkena taun. Dia terkena taun lalu dia tinggal di negeri dia sabiran dia, dia meletak di negeri dia tak pergi ke mana-mana ya. Yeah. Kenapa? Karena takut uh, itu terdapat cegahan ataupun larangan daripada Nabi S.A.W alaihi wasallam kalau tempat kita kena taun jangan kita lari daripada tempat kita dan jangan kita masuk kalau kita di luar tempat yang taun jangan kita masuk ke tempat tersebut. Jadi dia tinggal di negeri dia, tempat dia dalam keadaan dia bersabar. Macam kita hari lah kan. Walaupun uh, hari ini kita buka, kita kata bukan taun, bukan taun lebih lebih bahaya dan lebih berat daripada uh, COVID-19 ni. Kan Jadi COVID-19 ni maknanya taun lebih bahaya, tapi sebagai uh, jalan untuk mengelakkan untuk apa nama meredakan di antara sebab kita mengambil sebab kan. Allah Ta'ala perintahkan supaya kita mengambil sebab. Dan Nabi SAW pun mengambil sebab. Ini di antara sebab yang diajar oleh Nabi. Dan jangan kata kita orang Islam. Kita, kita tak takut kepada penyakit-penyakit ni. Ya kan? Kita redah saja. Ini percakapan orang-orang yang jahil dalam agama. Yang tidak memahami ajaran yang dibawa oleh Nabi SAW. Nabi pergi perang pun pakai baju besi. Ya kan? Kenapa, kenapa kau kenapa kau pokok-pokok -pok ni tak kata kena tak pergi perang? Kenapa Nabi tak perlu pakai baju besi? Kenapa Nabi pakai baju besi? Sebab Nabi nak cerita kat kita kena ambil sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam tu Allah Taala pelihara dia daripada manusia. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah pelihara engkau daripada manusia dan Allah Taala cerita Nabi sallam kena ambil sebab Nabi pakai baju besi, pakai topi besi, Nabi bawa pedang, tombak pergi berperang panah. Sebenarnya so, mana itu yang yang dilakukan. Mengambil sebab tadi. Jadi kita dalam menghadapi keadaan hari ini, kita ambil sebab. Jangan ada orang yang jahil cakap bahawa ah, tak payahlah kita ni. Kan kita ada Allah Ta'ala. Kalau Allah takdirkan kita kena, kita kenalah. lah. Memang lah. Kalau Allah takdir memang kena. Tapi Allah suruh kita laksanakan sebab tadi. Di antara sebab dia, sekarang yang kerajaan perintahkan bahawa duduk di tempat masing-masing. Sekarang tak boleh keluar daerah. Melainkan kerana sebab dan ada ke pelepasan dan surat dan sebagainya. Begitu. Sebab apa? Sebab dalam usaha untuk uh, mencegah wabak ini daripada berleluasa kan. Itu pun dalam keadaan macam tu ramai orang uh, entah pandang dia pandang ringan, pandang remeh kan. Dia tidak mentaati, tidak mentaati. Tapi kalau kita dah usaha juga, kena qadarullah ma syaa faal maka kita bersabar, yah sabiran, bersabar di atas apa yang menimpa kita Mari kita berdoa kepada Allah Ta'ala. Supaya Allah menyembuhkan kita. Dengan diampunkan dosa kita. Allah sembuhkan kepada kita. Panjangkan umur kita. Beri kita kesihatan yang baik. Untuk kita terus beramal ibadah kepada Allah. Subhanahu wa ta'ala. Kerana Nabi kata. Khairul nasi man tala ta umurhu wa hasuna amaluhu. Sebab manusia mereka yang panjang umurnya. Dan baik amalannya. Jadi kita berusaha dengan amalan yang baik. Kan, untuk kita sampai ke akhirat. Dengan pahala yang banyak. InsyaAllah ta'ala. Jadi seorang hamba yang yang tidak ditimpa taun lalu dia tinggal di negeria di negerinya dalam keadaan dia bersabar ya kan dan dia mengetahui bahawa tidak menimpanya itu melainkan apa yang Allah takdirkan untuknya. Setelah kita melaksanakan sebab. Kita mengambil sebab tadi maknanya tiba-tiba kena juga, dia bersabar. <coughs> jadi kalau dia buat macam tu ya kan, illa kana lahu mithlu ajri syahid maka baginya dia akan mendapat pahala orang yang mati syahid. Ini kalau disebut dalam cerita uh, tentang ta'un ni lah. Ta'un tadi suatu penyakit yang yang berat dan dahsyat lah. Baik, di antara ibar uh, pengajaran, iktibar yang dapat diambil daripada hadis ini dan fawaidnya, faedah-faedahnya dan hukum hakamnya. Eh, yang pertamanya, ikhtisamu syuhada. Berlaku perdebatan di antara orang-orang yang mati syahid dan orang-orang yang mati di atas hamparan mereka. Ini adalah perkhabaran tentang ghaib yang kita wajib ber, beriman. Ya. Jadi macam mana mereka berdebat, macam mana mereka bertengkar? Wallahu a'lamu kaifa yakunu ikhtisamuhum. Hanya Allah Taala saja yang mengetahui bagaimana berlaku perdebatan di antara mereka. Hanya Allah yang tahu. Kita tak tahu macam mana bertengkar. Kalau kita bertengkar macam ni kan duduk depan dan sebagainya kan. Okay? Contoh-contoh tentang perkara ghaib ni kita tak tahu. Cuma yang kita wajib ber, Beriman. Baik kaedah yang dapat diambil daripada hadis ini uh, ialah uh, sesuatu perkara yang sama dengannya adalah mengikut hukum sepertinya. Kan? Contoh macam kaedah kias, lah. Kan? Kaedah kias. Uh, contohnya kita kata hukum uh, dadah. Dadah zaman Nabi tak ada. Ganja zaman Nabi tak ada. Kan? Jadi maknanya. Dia ni boleh mendatangkan perkara yang mudarat. Dia menghilangkan akal. Mendatangkan penyakit. Boleh membunuh mungkin. Kan? Jadi maknanya. Dikiaskan. Apa nama. Dengan. Dengan arak lah. Dadah dikiaskan dengan. Dengan arak. Dia memabukkan. Jadi maka dia. Dia haram. Begitu. Maksudnya. Hukum sesuatu itu mengikut sesuatu yang sama sepertinya. Apa yang sama dengannya? Dia sudut illah. kan? sudut sebab, kan? Okay. Oh. Baik. Uh, dalam hadisnya juga nak cerita tentang kelebihan orang yang mati dengan sebab taun dan besarnya pahala mereka sekiranya mereka bersabar dan mengharapkan pahala daripada sisi. Allah. Ini kalau mereka ditimpa. Tapi tak bolehlah bagi kita untuk minta benda macam ni. Nak mati macam ni kan. Cuma yang kita minta usul khatimah lah kepada Allah Ta'ala. Jangan minta sebab-sebab tertentu. Sebab apa? Sebab kita tak tahu kita boleh sabar atau tak boleh sabar. Kan? Kita boleh menghadapinya ataupun tak boleh menghadapinya. Jadi kita minta kepada Allah Ta'ala supaya kita ni aa, berakhir kehidupan kita dengan husnul khatimah. Husnul khatimah mati yang, yang baik. دعاء لهم، ودعاء مثل عمر رضي الله عنه بالدعاء، اللهم ارزقني الشهادة في <applause> سبيلك، يا الله، بريكا لها كورزكي، ماتي شهيد دجلانمو، عمر رضي الله عنه بالدعاء مجمدو، واجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وآله وسلم، ذلكا لها ماتيكو دينغري رسولمو، غنيتو دي مدينة، المدينة المنورة، زادها الله تشريفا <applause> <applause> وتنويرا. Ya. Eh. Jadi boleh berdoa minta mati di Madinah, minta mati dalam keadaan mati syahid. Kita tak tahu mati macam mana kan? Nak kata perang, mati perang mana ada perang. Alah ni perang tak mana. Tak ada perang. Jadi kita mati bila kita niat kita nak benda tu Allah Taala akan kurniakan kepada kita kematian yang yang begitu. Allahumma rizqni, Allahumma rizqni syahadata fi sabilika wa ja'al mauti fi baladi rasulika sallallahu alaihi wasallam. Baik. Uh, dalam hadis juga menjelaskan bahawa kan, apabila seseorang berada di satu wilayah yang terkena padanya ta'un, maka haram baginya untuk keluar daripada wilayah tersebut. Sebagaimana haram bagi seseorang untuk masuk ke wilayah tersebut daripada orang luar tadi. Ya. Yeah. Uh, ini yang disebut dalam dalam istilah at-tibbi al al-mu'asir bil -ha, bil bil hajri uh, al as maksudnya kuarantinlah. Ya. Yeah belhajari belhajari الصحي dengan kuarantin حتى لا ينتقل الوباء من منطقه الى منطقه supaya wabak itu tidak berpindah daripada satu daerah kepada daerah yang lain ini kaedah ataupun hukum yang dapat diambil daripada hadis ini kemudian hadis juga menjelaskan bahawa keperluan bagi mereka yang mempunyai ke kepakaran daripada golongan atibak ini para Uh, saintis uh, para doktor ataupun saintis untuk mengkaji dan mempelajari ya yeah? tentang orang-orang bagaimana orang-orang yang mati, uh, dengan ta yeah? uh. mati dengan sebab taun tadi ya mati dengan sebab taun apa yang, yang apa boleh uh, yang yang taun tadi, apa punca dia yang menyebabkan orang tadi mati kuman dia macam mana kan uh. Jadi uh, kajian tu tersebut mestilah maknanya uh, berlandaskan berdasarkan apa yang telah diceritakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam yang ia adalah merupakan tanda yang begitu besar tanda yang begitu besar tentang benarnya ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam kan tentang taun tadi kan Baik ada juga menjelaskan bahawa mati syahid ni bukan setakat orang yang mati dibunuh di medan perang saja yang berperang tadi لذا تل أن الروايات كان لمسنا النساء بن عامر بهو رسول الله صلى الله عليه وسلم رساملا المقتول في سبيل الله شهيد وينتربونه من جنده الله تعالى ليمت شهيد والغرق في سبيل الله شهيد ويمت الماء الله تعالى جوادك غاس بجامة شهيد في سبيل الله شهيداً، dan orang yang apa nama, mati, sikit, di jalan Allah Taala mati sakit perut kan fi sabilillah syahidun di jalan Allah dikira sebagai syahid wal mat'un fi sabilillah syahidun ya doa apa nama yang al mat'un apa nama uh, yang kena tikam ataupun ya di jalan Allah Taala mat'un ataupun yang kena penyakit ta'un di jalan Allah mal mat'un ta'an ta'ana kan ya yang mati penyakit ta'un dia Allah Taala juga dikira sebagai syahid wal mat'un orang yang terkena penyakit ta'un mat'un dia ambil perkataan tu'ana jugalah tu'ana asal mana Ikam. asal mana Ikam di sini mana mat'un orang yang kena penyakit ta'un dia adalah orang yang mati syahid wan nufasa fi sabilillah syahid dan orang yang mati uh, apa nama mati bersalin jika dia tu di fisabilillah juga jalan Allah taala syahidun sebagai orang yang mati syahid dapat pahala mati syahid lah dia syahid ni bukan syahid seperti syahid di medan perang dia kena mandi kena kafan jugalah. bukan tanam macam tu saja dia kan dimandikan dikafankan dia disolatkan ke atasnya kan okay. Maka mereka ni terlepas daripada siksaan kubur insya-Allah taala Baik, habislah hadis tentang <coughs> perdebatan di antara orang yang mati syahid dengan orang yang mati di atas hamparan mereka terhadap berkenaan orang-orang yang mati akibat ta'un. Masuk pula Al-Qisatu Tasi'ah Ashara, kisah yang ke-19 kisah-kisah gaib ini. Iradul aliha al-batilah wa li ahliha al-nar. Maksudnya, irad, maksudnya mendatangilah oleh tuhan-tuhan atau persembahan-sembahan yang yang batil. Apa nama? Uh, bersama dengan pengikutnya ke dalam neraka. Hmm. Tajuk dia memunculkan sejumlah tuhan yang batil maka pelakunya masuk neraka. Di iradul aliha albatilah. jadi sembahan-sembahan yang batil tadi yang tak yang tak layak disembah oleh Allah Taala mereka ni mendahului uh, pengikut-pengikut mereka dan penyembah-penyembah mereka ke dalam neraka jahannam. Tengok dulu uh, pengantar dia, tamhid. Ah, uh, hadis ini khabar yang Hadis ni cerita dia panjang sangat, dua tiga muka surat. Ya, hadis ini, hadis yang panjang. Yusufiru lana hal al ibad, hal al ibad yom al maad. Mana hadis ni menggambarkan, menggambarkan kepada kita tentang keadaan manusia makhluk tadi. Ya, keadaan para hamba Allah Ta'ala pada hari kebangkitan. Yaumal Ma'ad. Hari kembali. Hari akhirat lah. Hina ma yaqdi al-haqqu bainahum. Ketika Allah Ta'ala membuat keputusan di antara mereka. Allah memberikan keputusan di antara mereka. Wa ya'muru kulla ummatin. An tattabi'a ma'budaha alladhi kana ta'buduhu. Dan dia, yani Allah Ta'ala perintahkan setiap umat untuk mengikuti Tuhan-Tuhan mereka yang mereka telah menyembahnya. Sembahan-sembahan yang mereka telah menyembahnya semasa di dunia. Baik. Fa tusawwir al allati kanat tu'bad min al-asnam wal awtham aw al awthan maka berhala-berhala uh, tadi diletakkan dinampakkan kepada depa yang mereka telah sembah semasa di di dunia Begitu juga matahari dan bulan. Wa syamsu qamar. Ali Maka di, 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 dinampakkan kepada mereka matahari bulan. Ini yang menyembah berhala akan dinampakkan kepada mereka berhala-berhala itu. Yang menyembah matahari begitu juga dinampakkan kepada mereka matahari. Yang menyembah bulan dinampakkan kepada mereka bulan. Okay? jadi, فَتَتَقَدَّمْ tilkal alih الْبَاطِلَهَا أَتْسَبَعَهَا Jadi segala sembahan-sembahan yang batil itu mendahului pengikut-pengikutnya. Ke mana? fatahwi fil nar lalu mereka terjun ke dalam neraka terjun ke dalam neraka wa yahuna khalfa maka pengikut-pengikut itu pun terjun di belakang sembahan-sembahan tersebut ke dalam neraka wala yabqa fi arasatil qiyamah illa man ya'budullah maka tidak ada lagi di atas medan mahsyar hari kiamat itu melainkan hanya tinggal orang yang beriman yang menyembah Allah yang beribadah kepada Allah minal mu'minin daripada kalangan orang-orang beriman ay akhyarihim wa sama ada orang-orang baik ataupun orang-orang jahat yang saleh ataupun yang talah daripada kalangan orang-orang Islam wa fihim man kana ma'hum min ahli nifaq di kalangan orang-orang Islam tadi ada juga golongan orang munafikin munafikin ni dia tak masuk neraka lagi kan? Ini Allah sebut dalam surah al-hadid kan ketika malanya Allah berikan cahaya kepada setiap orang tadi Lalu mereka berjalan dengan cahaya mereka. Kan? Orang di munafik pun bagi cahaya juga. Tetapi cahaya mereka terpadang. Kan? Dan mereka minta orang Islam supaya tunggu mereka. Waqilan zuruna naqtabis min nurikum. Kan? Kata pada orang beriman, tunggulah kami. Kami nak tumpang cahaya kamu. Kan? Qila rji'u wara'akum faltamisu nuran. Pergilah kamu ke belakang. Dikatakan kepada mereka, pergilah kamu ke belakang. Carilah cahaya kamu sendiri. Ha, ah, jadi begitu. Maknanya mereka menipu Allah, cuba menipu Allah dan orang beriman di dunia dan di akhirat pun dia pernah nak nipu juga. Hmm. Dan akhirnya mereka mencampakkan mereka jahannam lah. Jadi yang tinggalnya hanya di, di medan mahsyar itu orang-orang beriman sama ada orang baik ataupun orang jahat. Salih ataupun talih. Orang munafik pun ada juga. Maka ketika itu fa'yun sabu sirat. Ketika itu ya, eh, ditegakkan, diletakkan as-sirat dihamparkan as-sirat di atas neraka jahanam wa tajawwaz bin nasi wa tajuz bin nasi a'maluhum lalu manusia pun melintas as-sirat tadi dengan amalan-amalan mereka jadi amalan mereka membawa mereka untuk melintas di atas as-sirat apa dia amalan mereka solat mereka puasa mereka haji mereka umrah mereka sedekah mereka apa nama birrul walidain mereka apa nama التعاون مع المؤمنين بالبر والتقوى mereka. Okay? jadi amalan-amalan itu yang akan mereka akan membawa mereka untuk melintasi as-sirat. Kalau banyak amalan-amalan itu maka ringanlah depa tadi kan laju. Kalau amalan tu sikit mana beratlah perjalanan mereka. Jadi berbeza keadaan perjalanan melintas orang-orang uh, melintas di atas as-sirat tadi. Tak sama keadaan dia.

Amalan mereka tak mampu nak bawa mereka. Macam contohnya kita ni lah. Naik sampan. Naik sampan. Sampan kecil. Naik ramai-ramai. Macam -ramai. mana rupa dia. Ayak masuk kan. Jadi sampan tak mampu nak bawa kita. Kan? Maka pakat tenggelam dalam. begitu juga kalau kita naik kapal. Kita ni badan kita berat sampai 200 kilo, 300 kilo. Umpamanya. Naik sampan tadi. Sampan tu akan menenggelamkan kita. Sebab sampan tu tak mampu nak bawa kita. Itulah dia keadaannya. Amalan-amalan kita yang tak mampu nak nak bawa kita melintasi as-sirat. Maka perhatikanlah segala amal ibadah kita, solat kita, puasa kita, haji kita, umrah kita, sedekah kita, amal makruf nahi mungkar kita, macam mana? Ya. Kita sallallahu alaihi kita minta Allah Taala tolong kita bantu kita kan di atas melintasi as-sirat ni dalam keadaan yang yang getir dan dan bahaya. Ni. Jadi ثم يشفع الشافعون في عصات المؤمنين kemudian yang para pemberi syafaat akan memberi syafaat kepada ahli maksiat daripada kalangan orang-orang yang ber beriman itu berlaku syafaat tadi baik kita lihat nasul hadis uh, nas bagi hadis ini hadis ini panjang عن أبي سعيد al رضي الله عنه ان ناسا في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا يا رسول الله هل نرى ربنا يوم القيامه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم قال هل تضارون في رؤيه الشمس بالظهيره صحوا؟ ليس مع سحاب ها yeah. kita baca hadis sebenarnya baca maknalah kerana dia panjang sangat sampai kan 3 -3 Daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahawa ada sahabat-sahabat an nasan bahawa ada orang-orang di zaman Rasulullah sallallahu mereka bertanya, "Wahai Rasulullah, adakah kita akan melihat Tuhan kita pada hari kiamat?" Mereka bertanya, "Ya Rasulullah, adakah kita akan lihat Tuhan kita pada hari kiamat?" Rasulullah sallallahu menjawab, "Na'am." Kata Rasulullah, SAW, "Ya." "Ya." "Qala hal tudarruna fi ru'yati shams bi zahirah sahwan?" Nabi kita, adakah kamu semua tadi uh, akan uh, maknanya kamu semua tadi berebut-rebut, bertindih-tindih, berpijak-pijak dalam nak melihat matahari yang cerah. Kan? Okay. Tak ada siapa nak pijak-pijak. tindih-tindih nak lihat matahari. Duduk tahu mana pun kita nampak matahari. Maksudnya begitu. Adakah kamu semua akan ditimpa motorat dalam, dalam untuk melihat kepada matahari yang yang di siang hari yang cerah tanpa awan tadi? Ya, yeah. maksudnya adakah kamu saling berdesak-desak berpijak-pijak? Tak. Ya. Okay. Yeah. Wahai tu daru nafiru ya til kamar lela tel badri sahwa lela safiha Adakah kamu semua akan berdesak-desak, berpijak-pijak, dengan bertolak-tolak untuk melihat bulan purnama di malam yang terang tanpa awan? Kalaulah mereka menjawab tidak. Ya Rasulullah tidak ya Rasulullah. Qala ma tu daru fi ya til wa taala yom al qiyamah. Tidaklah kamu semua akan berdesak-desak, berpijak-pijak, bertolak-tolak untuk melihat kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala pada hari kiamat. Illa kama tudaruna fi ru'yati Kan? Lainkan kamu ni kalau kalau ditipu mudarat, bagaimana kamu ditipu mudarat untuk melihat kepada bulan dan uh, dan matahari itu? Tentunya tidak kan? Maka kita tidak tak ada siapa pun yang bertolak-tolak, nak berpijak-pijak, berdesak-desak. Kan? Bersesak-sesak untuk melihat kepada bulan dan matahari. Itu orang boleh tengok. Di mana saja kita duduk, kita boleh tengok bulan, kita boleh tengok matahari. Iza kana yaumul al jika kana yawm al-qiyamati, kata Nabi SAW, apabila hari kiamat, adina mu'adzinun, maka terdengarlah suara yang menyeru. Terdengarlah suara yang menyeru. Liyattabi' kullu ummatin ma kanat ta'budu. Maka hendaklah setiap umat mengikuti apa yang pernah dia sembah dulu semasa di dunia. Fala yabqa ahadun maka tidak ada seorang pun. Kana ya'budu gairallahi subhanahu. Yang menyembah selain daripada Allah Ta'ala yang maha suci. Minal asnam. Daripada berhala-berhala. Wal -berhala, ansab. Dan patung-patung tadi. Illa yatasaqatuna finnar. Melainkan kesemuanya berguguran ke dalam neraka. Penyembah-penyembah berhala berguguran ke dalam neraka. Hatta ila lam yabqa illa man kana ya'budu Allah min barrin wa fajirin wa ghabr wa wa gubari ahli kitab sehingga tidak ada lagi di medan mahsyar itu mereka mereka yang menyembah Allah taala sahaja daripada orang yang baik dan orang yang tak baik baik dan jahat saleh dan toleh dan sisa-sisa daripada ahli kitab yang mereka itu tidak membutuhkan Allah dan beriman dengan Allah Taala dan suruhnya Rasulullah Sallam. Fayudaa al Yahudu <tuh> maka dipanggil orang-orang Yahudi. Fayuqalulahum maka dikatakan kepada pok-pok Yahudi ma kuntum ta'budun. Apa yang kamu sembah dulu? Apa yang pernah kamu sembah? Siapa yang kamu sembah dulu? Qalu kunna na'budu Uzair ibn Allah mereka kata dulu kami menyembah Uzair anak Allah. Fayuqalu maka dikatakan kadzabtum, kamu tipu, kamu dusta. Mattakhadallahu min sahibatin wala walad. Allah tidak pernah ada isteri dan tidak pernah ada anak. Famadha tab'un. Kamu semua ni nak apa? Qalu atishna ya rabbana. Depa kata hai Tuhan kami kami dahaga. Pasqina, berilah minum kepada kami wa ilaihim maka diisyaratkan kepada mereka ala taridun kamu tak pergi ke pergi ke sana silakan ke sana ya datangilah wa yusharuna maka mereka pun di dibawa dihimpunkan ke neraka ka'annaha sarabun kan nampak neraka tadi api dia seperti sarab sarab ni fata morgana lah kan bayangan air di bayangan air di tempat yang jauh pada waktu panas terik kan. Ya nampak cair kan api tadi panas sangat. Yahtimu ba'daha ba'dan memakan sebahagian akan sebahagian yang lain. Fa yatasaqatuna fi nar lalu mereka berguguran ke dalam neraka. Thumma yud'a nasara Kemudian dipanggil pula golongan Nasrani. Apa Nasrani? Fa yuqalu lahum ma kuntum ta'budun. Maka dikatakan kepada mereka apa yang kamu semua sembah? Nasrani dan Yahudi daripada ahli kitab. Ditanya mereka, apa yang kamu sembah dulu? Qalu kunna na'budul Masih ibn Allah. Mereka menjawab, kami menyembah dulu Al-Masih. Ini ya Isa ibn Allah. Fayuqalu lahu maka dikatakan kepada mereka, Kadabtum kamu semua dusta. Mattakhadallahu min sahibatin wala walad. Allah tidak pernah mengambil isteri dan anak. Fayuqalu mada tabgun. mada tabgun maka dikatakan kepada mereka apa yang kamu semua nak qayulun mereka menjawab atina ya rabbana kami dahaga hai tuhan kami fasqina berilah kami minum qala fa yusyaru ilaihim ala taridun maka isyaratkan kepada mereka kamu tak mau pergi ke tak nak tak nak datang ke situ ke fayusyaru ila jahannam maka mereka dia bawa ke neraka jahannam ka'anha sarabun seolah-olah neraka jahannam tadi fatamorgana Kan nampak macam macam apa kelipan air kan. Yahtimu ba'daha ba'dhan yang membakar sebagainya sebagainya yang lain kan. Wa yatasaqatuna fi an-nar law mereka gugur jatuh ke dalam neraka jahannam. Hatta idza lam yabqa illa man kana ya'budu Allah Ta'ala sehingga tidak tinggallah di arasad. di medan kiamat itu melainkan mereka yang hanya mereka yang beribadah kepada Allah Ta'ala daripada orang yang baik dan orang yang jahat. Min barrin wa fajirin. Wa fajirin. Atahum Rabbu, Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala fi adna suratin min alati ra'auhu fiha. Dan lalu Allah Ta'ala mendatangi mereka dalam rupa yang mereka tidak pernah lihat sebelum itu. Ya. Ah, sebelum itu telah dinampakkan Allah telah menampakkan kepada mereka dirinya, kan? Dan kali itu Allah tak datang dengan rupa yang bukan uh, rupa yang Allah datang pada kali pertama. Qala fama tantazirun. Allah Taala kata, "Apa kamu semua tunggu lagi? Apa yang kamu semua sedang tunggu ni?" Tatba'u kullu ummatin ma kanat ta'budu. Setiap umat mengikut apa yang telah mengikut apa yang dia sembah. Qalu ya rabbana. Mereka kata, "Hai hey, Tuhan kami, faraqnan nasa fid dunya. Kami tinggalkan, kami mufarakah manusia semasa di dunia." afqaramakunna ilaihim ya mana uh, kami ini dulu berhajat kepada mereka tapi kami tinggalkan mereka. Walam nusahibhum dan kami tidak pernah berkawan dengan mereka, kami tidak bersahabat dengan mereka. Fa yaqulu ana rabbukum maka Allah Taala kata aku tuhan kamu. Fa yaqul na'udzubillahi minka mereka menjawab kami berlindung dengan Allah daripada engkau. La nusyriku billahi syai'an kami tidak menyemutui Allah dengan suatu pun. Mereka mengucapkannya dua kali ataupun tiga kali. Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hatta inna ba'dahum la yakadu an yanqaliba sehingga sebahagian mereka itu hampir-hampir untuk berubah kembali kan mana ya kan untuk yang qal hampir untuk uh, mana berubah kembali mengubah kan mana tak beriman tak nak jadi tak beriman kepada kepada Allah fa yaqulu hal bainakum wa bainahu ayatan ta'rifunahu bihi ta'rifunahu biha kan okay. hal bainakum wa bainahu ayatan maka Allah Taala kata adakah di antara kamu dan di antara Tuhan kamu tanda yang kamu boleh kenal Tuhan kamu fa yaqulu maka mereka mengatakan ada tanda yang kami boleh kenal Tuhan kami fayuksafu ansaq kan okay. maka diselaklah daripada betis betis maka Allah Taala pun menyingkap betisnya kama bi jalalihi ta'ala sebagaimana yang layak bagi kebesaran Allah taala kita beriman Allah sebut macam tu macam tu kita sebut nabi sebut macam tu macam tu kita tak pening-pening kepala -pening nak fikir tak boleh lintah-lintah nak fikir tak macam tu tapi yang layak bagi kebesaran Allah kita beriman kepada segala sifat yang Allah sebut sebagaimana kita beriman dengan sifat yang lain yang Allah taala sebut Kita tidak beriman dengan separuh dan kafir dengan separuh. Kita beriman dengan semua yang Allah Ta'ala isbatkan apa yang Rasulullah SAW isbatkan. Ya? Jadi apabila Allah menyingkap betis fala yabqa man kana yasjudu lillahi min tilqa'i nafsi illa adzina Allahu lahu bisujud maka tidak adalah orang yang pernah sujud kepada Allah Taala ya kan lalu Allah Taala mengizinkan untuk sujud maka mereka pun sujud semua kepada Allah Taala wala yabqa man kana yasjudu ittiqaan wa riyaan illa ja'ala Allahu wa tabaqatan wahidah maka tidak lagi yang yang tak boleh sujudnya adalah orang yang tak pernah sujud ataupun dia pernah sujud kerana apa kerana riak ataupun kerana nak, nak menjaga diri dia supaya tak dicela dicemuh dan sebagainya dia sembahyang kerana orang dan maka depa ni tak boleh nak sujud tak boleh nak sujud setiap kali mereka nak sujud kullama arada an yasjuda kharra ala qafahu dia bila nak cuba nak sujud dia akan terlentang ke belakang jatuh ke belakang terbaring terlentang Cuba nak sujud terlentang, cuba nak sujud terlentang. Sebab dunia dia tak pernah sujud pada Allah Taala ataupun sujud kerana nak menyunjuk. Thumma yarfa'una ru'usahum kepada orang-orang beriman tadi pun mengangkatlah kepala mereka. Mengangkat kepala mereka. Wa qad tahawwala fi suratihi allati ra'awhu fi awwal marratin. Maka mereka kembali melihat Allah Taala dalam rupanya yang mereka lihat pada pertama kalinya fa qala ana rabbukum fa yaquluna anta rabbuna maka allah taala kata akulah tuhan kamu semua maka mereka yang orang-orang beriman menjawab engkaulah tuhan kami ah ثم يضرب الجسر على جهنم kemudian diletakkan dibentangkan jambatan di atas neraka jahannam wa tahillu syafa'atu maka bermulalah syafaat ya yeah. mulalah syafa'ah. Wa yaquluna Allahumma sallim sallim. Maka berkatalah mereka, ya Allah selamatkanlah selamatkanlah. Yang ni yaqulun ni para anbiya alaihi musallatu wasallam bercakap, "Hai hey, Tuhan, selamatkan, selamatkan." Ya, selamatkan minta supaya umat mereka diselamatkan. Sallim sallim. Qila dikatakan ya Rasulullah wa mal jisru dikatakan ya Rasulullah apakah dia jambatan itu ala dhahbun mazillatun nabi kata yang teramat licin jambatan yang teramat licin licin oh, macam kita ni berjalan atas air sabun kan berjalan atas air sabun tu sabun licin eh fihi qatatifun wa kalalibu wa hasakun padanya ada pengait-pengait kan -pengait. pengait dan maknanya penyambar Khatatif yang menyambar orang di atas as-sirat sambar sambar dan kalalip yang pengait pengait yang duk kait orang di atas as-sirat dikeluar daripada mulut neraka jahanam untuk kait orang di atas as-sirat dan menyambar kait sambar kait sambar wa hasakun hasak maksud dia uh, duri hasak ni sejenis duri kan yang tajam macam bentuk macam pisau tadi yang menyak, men, melukakan orang yang melalui di atasnya Hasak ni sejenis duri. Kaku bin Najdin yang ia tu ada di tanah Najat. Di Najat mana Fihal Fiha syuai katun yang padanya ada duri-duri kecil. Pokok yang jenis menjala tu ada duri-duri kecil kan. Kalau kita mungkin kita panggil pokok duri keman. Rupa dia macam tu tau. Dia, dia macam tu. Duri dia cakok. Tajam. Macam pisau. Ya. Yeah? Yuqalulaha as Dipanggil pokok tu sebagai pokok as-sa'dan. Bukan? Duri dia fa yamuru almu'minuna ka tarfil 'ain maka orang-orang beriman mereka lalu di atas surat itu se, se, se sekelip mata parf maksudnya kelipan mata kan sekelip mata lalu kan maksud dia mata tadi pejam cel celik sampai tu. macam Begitu, sekelip mata pejam celik sampai wa kal barqi dan seperti kilat al barq kita tengok kilat di langit macam mana dengan nampak tu kilat ha di langit wa dan seperti angin angin kencang laju wa dan seperti burung yang terbang kita tengok, tengok burung lang burung apa terbang kan laju kan wa khail war dan seperti apa nama kuda-kuda yang pantas kuda yang berlari kencang kelajuan dia ya, dan juga Al-Rikab. kenderaan-kenderaan. Mungkin hari ni kita kata Ferrari yang macam tu kot, kelajuan dia. Kan? 300 km sejam. Ya? Eh? Macam tu kot, kenderaan-kenderaan yang laju tadi. Fanajin musallamun, maka ada orang yang selamat, sejahtera, tak ada kena sangkut apa, tak luka-luka. Tak ada. Sampai dengan selamat dan sejahtera. Wa makhdushun mursalun. Ada orang yang kena luka-luka tapi terlepas dia kena kena apa nama sambar tadi kena apa duri tadi kan sama luka yang keluar dalam kejahanam tadi dia telah mursal maksudnya terlepas sampai ke kantarah dalam keadaan terluka makhdush nasallahu alaihi afiyah nasallahu afiyah wa makdusun fi nar jahannam dan ada yang tercampak ke dalam neraka jahannam ditarik oleh kalalib tadi La ilaha illallah. Nah ni kalau kita baca dengan sepenuh hati bila kita hidup tenang lagi kah? Kita boleh seronok lagi kah? Kan? Ya. Ah. Sebab tu Nabi sallallahu kata, "Lau ta'lamu ta ma a'lam, ma a'lam. Lau ta'lamu ta ma a'lam." Kalau kamu semua tahu apa yang aku tahu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. "La bakaytum katsiran wa la dhahiktum qalilan." Kamu akan menangis banyak dan kamu akan ketawa. Sikit. Ya. Kamu akan panjat ke tempat-tempat tinggi. Lu berdoa kepada Allah Ta'ala tadi. Supaya Allah selamatkan kita. Tapi kita ni manusia. Tak sentiasa didatangi oleh perasaan alpa, perasaan lalai, leka. Ya kan? Ditipu oleh yang menipu. billahi al الْغَرُورِ Ditipu oleh yang menipu kita. Syaitan menipu kita. Nafsu kita menipu kita. Kan? Ya. Lalu kita lupa daripada amalan salih. Dan kita bertangguh-tangguh daripada amalan salih. Sehinggalah datang kepada kita an-nadhir. Ya kan? Iaitu malaikat yang mencabut nyawa. Ataupun tua. Waktu tua yang kita tak larang nak buat apa-apa dah. Dan begitu. Jadi kalau kita baca hadis ni dengan penuh penghayatan. Maka kita berasa takut yang mendalam. Wa maktusun finari jahannam. Kita nak bayang macam mana. Tak nak bayang. Bayang macam tu lah. Tapi sesuatu yang kita dapat bayang bukan hakikat dia. ده حتى اذا خلص المؤمنون من النار حتى الله الاورغ اورغ فلامت habis lah orang orang beriman daripada neraka الذي نفسي بيده كما الله عليه وسلم Tuhan ما منكم من احد بأشد مناشده لله في استقصاء الحق من المؤمنين يوم القيامه لاخوانهم الذين في النار Tidak ada di kalangan kamu seorang pun melainkan dia ni sangat-sangat berdoa kepada Allah Ta'ala. Kan? Minta kepada Allah Ta'ala habis-habisan. Ya? Kan? Jadi, daripada orang-orang yang beriman kepada Allah Ta'ala pada hari kiamat. Maknanya orang beriman di hari kiamat tadi yang selamat daripada neraka tadi mereka berdoa. Minta kepada Allah Ta'ala dengan permintaan yang amat-amat. Kepada untuk saudara-saudara mereka yang terjatuh termasuk dalam neraka supaya Allah Ta'ala keluarkan mereka daripada neraka. Yaqulun mereka berdoa. Berdoa minta kepada Allah Ta'ala tadi. Sebut kepada Allah Ta'ala. Arhamur Rahimin. Yang maha pemurah lagi maha penyayang. Kan? Yang pada hari itu Allah Ta'ala amat murka. Sangat. Dia murka tidak seperti mana hari yang sebelumnya dan selepasnya. Murka Allah Ta'ala tadi. Hari masyarnya Allah Ta'ala murka sungguh. Nabi SAW kata. Dan hingga para Amir alaihi salatu wasallam kata al yawma inna allaha ghadiba ghadban lam yaghdab mislahu wa ba'dahu qad. Ya. Jadi kepada Nabi sallallahu sesungguhnya Tuhan akan ini murka sungguh. Dia murka tidak mana Dia murka seperti mana sebelumnya dan selepasnya. Murka sungguh pada hari mahsyar tadi. Maka orang beriman pun minta lah. Kan? Jadi kita di dunia kita minta Allah Ta'ala dengan hajat kita dengan sungguh-sungguh. Betul tak? Bila kita berhajat bila satu perkara, kita akan berdoa minta kepada Allah Ta'ala dengan sungguh-sungguh. Kita bangun malam, minta, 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 sungguh-sungguh. Tapi orang yang bahasa, yang selamat daripada asyarat tadi, mereka lagi dahsyat, lagi sungguh-sungguh minta kepada Allah Ta'ala, kepada kita sungguh-sungguh minta hajat kita. Dia pun kata, Rabbana Tuhan kami. Ha? Kanu yasumuna ma'ana. Dulu mereka pernah berpuasa bersama dengan kami. Wuyusallun. Dan mereka juga solat. Wuyuhujun. Dan mereka juga melaksanakan haji. Ya, kita buat haji. Lepas tu kita balik. Kita buat dosa pula. Kan? Fayuqalu lahum. Lalu dikatakan kepada mereka. Allah Ta'ala kata kepada orang yang meminta tadi. Yang selamat tadi. Akhriju man araftum. Allah Ta'ala arhamur rahimin. Berkata. Keluarkanlah. Kamu semua keluarkanlah siapa yang kamu kenal. Yang termasuk dalam Muraka tadi. Jadi mana kita siapa yang kita kenal daripada orang-orang yang salih, yang baik semua tadi kan. Ha, jadi maknanya uh, itu dia antara sebab insyaallah jadi sebab untuk dikeluarkan daripada neraka keluarkan siapa yang kamu kenal daripada neraka ha la ilaha illallah fatuhara fatuharramu suwarahum ala an-nar <l> <tuharman> Jadi maknanya rupa wajah mereka diharamkan daripada neraka. Neraka tak sambar rupa wajah mereka. Muka mereka tak disambar. <tuk répondre> tak dimakan oleh api neraka. Jadi boleh kenal. Fayukhrijuna fayukhrijuna khalqan kathiran lalu mereka yang selamat daripada mengeluarkan ramai daripada makhluk-makhluk yang depa kenal semua depa kena. bawa keluar kenal kenal oh kenal belong abang belong ah baci baci pangah pak semua mai mai keluar bawa keluar dengan izin daripada Allah Taala depa bawa keluar orang yang masuk neraka. Okey. Wa khalqan katsiran. Qad akhadhat an-nar yang mana mereka telah disambang oleh api neraka ila nisfi saqaihi yang telah dimakan oleh api neraka sampai ke setengah betis. La ilaha illallah. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Wa ila rukbatayhi dan telah disambak dimakan sampai kepada dua lutut mereka. Ada yang sampai dimakan oleh neraka sampai ke setengah betih, ada yang telah makan neraka sampai ke ke lutut. Ya. Oh. Kemudian mereka kemudian mereka berkata, "Rabbana, ma baqiya ahadun mimman amartana bih." Tuhan kami, tak ada lagi lah orang yang kau perintahkan kami untuk keluarkan mereka daripada neraka. Kami dah bawa keluar dah. Masing-masing dah tolong buat Maka. Bayakulu, maka Allah kata. Irji'u. Irji'u. Kembalilah kamu semua. Pergilah semula. Kamu semua pergilah semula. Kembalilah semula ke neraka. Faman wajattum fi qalbihi mithqala dinari min khairin faakhrijuhu. Kata Allah. Maka barang siapa yang kamu dapati dalam hatinya ada sebesar dinar. Sekeping dinar. Daripada kebaikan. Maka keluarkanlah mereka daripada neraka. Allah Alhamdulillah kata macam tu. Fayukhrijuna khalqan kathiran. Lalu mereka mengeluarkan makhluk ataupun manusia yang ramai. Yang di dalam neraka tadi. Semua yaquluna Rabbana. Kuna mereka berkata Tuhan kami lab nadar fiha ahadan mimman amartana kami tak tinggalkan lagilah siapa yang kau telah perintahkan kami untuk keluarkan dikeluarkan daripada neraka maka kami telah keluarkan mereka summa yaqulu kemudian Allah jalla jalaluhu berkata irji'u kembalilah kamu pergi semula ke neraka فمن وجدتم في قلبه مثقال نصف دينار من خير فأخرجوه Maka siapa-siapa yang kamu dapati di dalamnya hatinya ada setengah seberat setengah uh, setengah keping dinar setengah dinar maka keluarkanlah mereka daripada neraka. Bayukriju nakhalkan kathiran lalu mereka pun mengeluarkan uh, makhluk yang ramai bilangan yang ramai daripada dan akan. Kemudian mereka berkata, "Rabbana lam nadzar fiha mimman amartana ahadan, hai Tuhan. Kami tidak tinggalkan lagi siapa yang dalam mereka yang kau perintahkan kami keluarkan daripadanya. melainkan kami telah keluarkannya." Tumma yaqulu, kemudian Allah Ar-Rahman ar, -Rahman ar -Rahman mengatakan berkata, "Irji'u, kembalilah kamu semula." Faman wajattum fi qalbihi mithqala dharratin min khairin faakhrijuhu. Maka pergilah lihat siapa yang ada sebesar zarah iman kebaikan dalam dirinya. Maka kamu keluarkanlah dia daripada maka. Fayukhrijuna khalqan kathiran. Lalu mereka pun mengeluarkan makhluk yang ramai. Manusia yang ramai. Suma yakuluna kuna mereka berkata, Rabbana Tuhan kami, lam nazar fiha khairan. Kami tidak tinggalkan dalamnya kebaikan. Maksudnya semua kebaikan. Walaupun sebesar zarah kami telah keluarkan daripada neraka. Wa kana Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu yaqulu Abu Sa'id Al-Khudri Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata ...Illam tusaddiquni bi hadzal hadis kala kamu semua tak percaya kepada aku dengan hadis ini faqra'u in maka bacalah kalau kamu kehendaki dalam firman Allah Taala Inna Allah la yazlimu mithqala zarrah. Sesungguhnya Allah tidak menzalimi sebesar zarah. Wa in wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti ladunhu ajran 'azima. Kalau hasanah itu akan kalau ada hasanah satu hasanah sahaja Allah Taala akan menggandakannya wa yu'ti min ladun wa yu'ti min ladun hu ya akan datangkan pada sisinya pahala yang sangat besar fa Allah dalam surah an-nisa ayat 40 fa Allah azza wa jalla maka Allah azza wa jalla pun berfirman syafa'atil malaikatu Allah kata para malaikat dah bagi syafaat wa syafa'an para nabi telah memberi syafaat wa syafa mu'minun orang-orang yang beriman telah memberi syafaat lam yabqa illa arhamur rahimin tidak tinggal lagi yang hendak memberi syafaat melainkan yang Maha penyayang daripada segala yang penyayang yaitu Allah jalla wa ala fiyqbidu qabdatan minan nar maka Allah taala pun mengambilah segenggam daripada neraka fiyukhriju minha qauman Lalu Allah keluarkan daripada neraka Qawman lam ya'malu khairan qattu Kaum yang tidak pernah melakukan kebaikan langsung Qad'adu humaman Mereka dah jadi uh, arang Dah jadi arang Dah gentung lah Gentung lah Jadi apa tak Jadi arang lah Tak jadi rupa orang lah fayulqihim fin nahri fayulqihim maka Allah campakkan mereka fi nahri fi nahri dalam sungai fi afwahil jannah di pintu-pintu syurga fi afwahil jannah mulut afwah ni jamak kepada fah mulut-mulut syurga yang di pintu-pintu syurga lah yuqalu lahu nahrul hayat yang dipanggil sebagai sungai kehidupan fayakhrujuna kama takhrujul hibatu fi hamilis sail maka mereka pun keluarlah tumbuhlah sebagaimana tumbuhnya apa nama tumbuhan yang dibawa oleh air yang deras tadi kan ada macam daun-daun tumbuhan halus kecil tu yang dibawa oleh lumut macam lumut kita kata macam tu lah ya okay? yang dibawa oleh arus ala tarawunha ala tarawunha takunu ila hajar aw ila alshajar nabi kata kamu tak tengokkah yang lumut-lumut itu berada di kayu dan juga di batu kan yeah? Dia tak macam buku, pun lumut dah. Ma yakunu ila syamsi usayfiru wa ukhaydir. Ada yang berwarna kuning, ada yang berwarna hijau. Ini yang berada di bawah matahari tadi kan. Tetapi tu ma yakunu minha ila zilli yakunu abiyat. Yang, yang tidak kena matahari dia warna putih. Faqalu ya Rasulullah. Maka mereka berkata ya Rasulullah. Ka'annaka kunta tar'a bil badiyah. seolah yang kau ni pernah mengembala kambing di di pedalaman melihat sebab apa yang melihat keadaan-keadaan situasi macam ni orang yang berada di pedalaman ya yang boleh kenal boleh cerita kaum-kaum sini kalau orang madani di mudun ni dia tak tengok Madinah ni bandar ni, dia tak letak tahu lumut ni dia tak kenal tanya budak-budak lumut ni apa ya, dia buat apa tahu tak lumut ni apa benda ya. contohnya qala kata Nabi sallallahu alaihi wasallam fa yakhrujuna kal lu'lu'i fi riqabihim al fi riqabihim al khawatim Lalu mereka pun keluarlah daripada sungai itu seperti al-lu'lu'. Maksudnya batu-batu permata. Fi riqabihimul khawatim. Di leher-leher mereka ada macam rantai. Apa gelang. Perhiasan. Khawatim ni. Kan, macam kita kata cincin lah. Khawatim macam tu. Kan, ada leher mereka ada macam tu. Rantai macam perhiasan apa? Macam rantai perhiasan tu. Ya'rifuhum ya ahlul jannati. Ya'rifuhum ahlul jannati. Uh, di, mereka dikenal oleh ahli syurga. Mereka dikenal oleh ahli syurga haula'i mutaqaullah. Mereka adalah orang-orang yang Allah Taala merdekakan mereka alladzina adkhalahu al, adkhalahum jannah. Kan? Yang mereka itu Allah masukkan mereka itu ke dalam syurga bi ghairi amalin tanpa satu amalan pun amiluhu kan yang pernah mereka lakukannya wala khairin qaddamuhu dan tidak pernah ada kebaikan yang mereka buat pun cuma depa tak sekutukan Allah je Thumma yaqulu kemudian Allah Taala pun berfirman, "Udkhulul jannata, masuklah kamu ke dalam syurga." Ya, fa ma ra'aytumuhu fa huwa lakum. Maka apa yang kamu nampak dalam syurga itu adalah untuk kamu. Kan? Allah Taala bagi uh, hadiah, bagi apa nama? Uh, pemberian yang besar kepada mereka. Sehingga mereka berkata fa mereka pun berkata, "Rabbana Tuhan kami, <tuh> apa kita ma lab tuati ahada min Kau telah memberikan kepada kami kebaikan apa yang kau tidak berikan kepada seorang pun di alam ini kan di di, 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 di apa nama uh, kau tak bertau tak pernah berikan kepada orang lain apa yang kau berikan kepada kami masa depa sangka depa dapat yang paling hebat rupanya ada lagi yang hebat depa ni kan tu pun depa bahasa sangat hebat dah ya yeah? dunia dunia wa amsalha dunia ada kali dengan 10 untuk mereka Keniamatannya dunia kali sepuluh. Fayaqulu maka Allah Ta'ala kata. lakum indi afdalu min hadha. Untuk kamu di sisi ku Allah kata. Ada yang lebih afdal. Ada yang lebih utama daripada ini. kenikmatan ini. Fayaquluna ya Rabbana. Mereka pun kata. Hai Tuhan kami. Ayu shayin afdalu min hadha. Apakah perkara yang lebih afdal daripada ini? yang lebih utama daripada ini? Ada lagi ke yang lebih hebat daripada ini? Fayaqulu ridaya kata Allah. Keredaanku. Keredaanku. Fala askhatu alaikum ba'dahu. Aku tidak akan murka lagi ke atas kamu semua selepas ini. Selepasnya, tidak ada kemurkaan aku ke atasmu kata Allah. Abadan selamanya. Qala muslimun. Berkata al-imam مسلم على قرات على عيسى بن حماد زغبة المصري هذا الحديث حديث حديثني حماد عِيسَى بِنْ حَمَادِ زُغْبَةَ الْمُصْرِيِّ فِي الشَّفَاعَةِ lahu شَفَعَاتِ وَقُلْتُ لَهُ لَا وَحَدِثُ هَذَا الْحَدِيثَ عَنْكَ أكُو حَدِيثٌ annaka أَنَّكَ سَمِعْتَ مِنَ الْلَّيْثِ بْنِ سَعْدٍ بوانكاو بو ان قاتلهم بن حديث من ليث بن سعان؟ الا كان قاتلهم بن حديث بن ليث بن مسلم فقال نعم ما عيسى بن حماد من جواب قلت اكبر كتاب ولعيسى بن حماد اخبركم الليث بن سعد عن خالد بن يزيد عن سعيد بن ابي هلال عن زيد عن زيد بن اسلم عن عطاء بن يسار عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه انه قال Qulna ya Rasulullah bahwa dia berkata yang Abu Said berkata kami kata kami tanya ya Rasulullah ana rabbana adakah kami akan tengok Tuhan kami qala Rasulullah, sallam hal tudaruna fi ru'yati syams idza kana yawmus sahwun kan okay. maknanya teritulah adakah kamu ada masalah untuk melihat matahari pada hari yang terang benderang qulna la kami menjawab wasuktu al hadith hatta inqadha akhirahu maka aku bacalah hadis sampai habis hadis ini? bahawa nahwu hadis Hafs bin Maisarah dia adalah hadis seperti hadis Hafs bin Maisarah wa zada ba'dahu uh, qawli wa zada ba'da qawli dia pun tambah selepas perkataannya bi ghairi amalin amiluhu wa la qadamin qaddamuhu tanpa amalan yang mereka telah lakukan sebelumnya dan tanpa kebaikan yang mereka buat sebelumnya fa yuqal lahum maka dikatakan kepada mereka lakum ma ra'aytum wa ma'ahu ma untuk kamu apa yang kamu tengok yang kamu nampak dan sepertinya bersama dengannya jadi sekali ganda daripada kebaikan yang mereka lihat dalam syurga Allah Jalla wa Ala. Kemudian uh, cerita tentang takhrij hadis hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari uh, dalam beberapa tempat dalam kitab sahih dia. Uh, yang paling panjangnya hadis dalam kitab tauhid kitab tauhid bab firman Allah taala wujuh yawma idzin nadirah kan yeah. nombor dia 17439. Kemudian ada juga diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah dalam sahihnya dalam Kitabul Iman bab ma'rifat ma tariqil ru'yah mengetahui jalan mimpi ya kan okay? wasiyaq alladhi awradathu li muslim wasiyaq alladhi awradathu adalah eh, li muslim lafaz hadis ini adalah yang saya bawa di sini kata syekh adalah mis muslim punya lafaz wa huwa marwiyun fi sahihain yani yang diriwayatkan dalam dua kitab sahih al-bukhari dan muslim dan selain daripada mereka berdua uh, an ghairi Abi Sa'id selain daripada Abi Sa'id seperti Abu Hurairah dan Anas dan lain daripada mereka berdua radhiyallahu anhum pergi pula kepada syarah hadis baik uh, telah sabit dalam diri para sahabat radhiyallahu anhum pada perkara yang mereka ketahui daripada Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW dan Hadis Rasulullah SAW. Sunnah itu Hadis lah, Hadis itu Sunnah lah. Setelah orang kata Hadis bukan Sunnah, Sunnah bukan Hadis. Ini orang jahil lah. yeah. Sunnah itu Hadis lah. Yang dalam kita Allah dan Sunnah Rasulullah SAW. Allahumma la yarau nurabbahum fil hayatid dunya bahawa mereka tidak akan melihat Tuhan mereka di dunia. Ya. Yeah. Ha. Ah. Dan bahawa Allah Ta'ala telah menceritakan kepada kita bahawa Nabi Musa AS pernah minta kepada Allah Ta'ala untuk melihatnya. Ya? Ha. Jadi para sahabat memang tahulah sebab apa Allah Ta'ala Allah Ta'ala tak boleh dilihat di dunia. Jadi bertanya di akhirat boleh tak? Di dunia tak boleh lihat, akhirat boleh tak? Ha, begitu. Ha, maka Allah Ta'ala mengkhabarkan kepada Nabi Musa AS Anahu la yutiqwa ayyarahu Dia tak mampu nak tengok Allah. Hatta al al sumrasiyah sehingga ke gunung yang yang apa namanya yang keras, ya kan? Yang tinggi, yang terpanjang itu, ida tajallalah Rabbuha bila Allah Taala menzahirkan diri pada gunung tadi, in dasarat wazalat dia akan jadi debu yang hancur, hancur menjadi debu. Walla tasbut li ru'yatil aliyil a'la dan dia tak sanggup untuk melihat kepada Tuhan yang Maha Tinggi. Ya, Maka Allah Taala cerita tentang kisah Nabi Musa AS minta nak melihat kepada Allah Taala dalam surah Al-Araf ayat 13, 143. 143. <tuh> A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qala <tuh> rabbi arini anzur ilaik. قال لا تراني ولكن al-jabal, الجبل فإن استقر مكانه فسوف فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا قال قتل موسى عليه السلام رب أرني تهنكو الله دريموك كَبَدَكُ أنظر إليك أكون أملياء كَبَدَمُ أنظر إليك أكون أملياءك بدم كتب الله قال لن تراني engkau sekali-kali tidak akan dapat melihatku. Walakin unzur ila al-jabal. Akan tetapi lihatlah kepada gunung itu. Fa in istaqarra Kalau dia tetap teguh di tempatnya, fa sawfa maka engkau akan dapat lihatku. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ketika Allah Taala menzahirkan dirinya kepada gunung, eh, maka dia jadikan gunung terdekan, hancur, luluh. Maka pensanlah Nabi Musa AS. Jatuhlah Musa sa'iqan pensan. Dan Allah dan sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan kepada kita bahawa hijab Allah Taala tadi adalah nur. Hijab Allah Taala adalah nur. Dalam satu riwayat menyebut riwayatnya adalah api annar. Lau kashafahu kalau Allah Taala buka hijab tadi, nur tadi, la harqat subuhatu wajhihi man taha ilaihi basaruhu min khalqihi nasaya segala makhluknya akan hancur binasa ni cerita masa bila cerita masa di dunia ha begitu jadi sahabat-sahabat dah tahu lah maknanya mereka dah tahu dah dah jelas kepada mereka bahawa tak boleh tengok Allah Taala di dunia bertanyalah dan sebahagian daripada sahabat tanya kalau macam tu boleh tak tengok Allah Taala di akhirat ha, kan Adakah sama keadaannya seperti dunia jadi tak boleh tengok juga? Ataupun lain keadaannya? Sahabat tanya. Maka Rasulullah SAW pun mengkhabarkan kepada mereka bahawa keadaan di akhirat tak sama dengan keadaan di dunia. Maka orang-orang beriman mereka akan dapat melihat pula Tuhan mereka di hari kiamat. Dan di dalam syurga ayyanan jiharan dengan mata kepala. La yudharuna fi ru'yatihi mereka tidak berebut-rebut untuk melihatnya. Masih-masih boleh tengok Allah Ta'ala dalam syurga. Faham? Kan? Macam kita sebagai orang nak tengok apa, rebut-rebut berpijak-pijak, bertolak-tolak nak tengok. Kan? Pameran palsu pun orang berebut, tapi tengok. <guluh> Pameran artifat Rasulullah SAW yang palsu. Kan? Uh, yang palsu tadi. Jadi maknanya, sahabat-sahabat kita dah buat report polis apa semua tadi kan, supaya disuruh nak ambil tindakan terhadap penipu-penipu ataupun penunggang-penunggang agama tadi kan. Dan, kan? Maknanya, mereka yang berbaju, uh, Puan-puan ni fajir lah. Fajir. Orang jahat ni kan. Berbaju agama tadi. Menunggang agama. Nak cari populariti rati dan sebagainya kan. Kononnya mencintai Rasulullah SAW. Dan mereka salah dalam uh, dalam perkiraan. Buat kerja tak betul. Masalullah uh. al-afiyah. Ya semua kan. boleh tengok Allah Ta'ala tanpa bertolak-tolak tadi. Tanpa ada mudarat apa. Uh. Ha. Ha. Begitu. Dan hadis mana, hadis 7439 tu hadis dalam apa nama al Bukhari hadis dalam Sahih al Bukhari, Again, Lepas tu boleh juga tengok dalam 4581 4919 lapan satu empat ni dalam Sahih al Bukhari. Dalam Muslim pula, ada kata 183. Nombor 183. Hmm. Tapi kita kena tahu lah bahawa rakam ni kadang-kadang tak sama. Ha begitu. Mengikut cetakan lah. Kemudian, uh, Tamalah tadi. Sebab, Kata Syar sini, Dan sebab mereka itu mampu untuk melihat kepada Allah Ta'ala di akhirat bahawa mereka telah dicipta dengan ciptaan yang baru ciptaan yang baru berada, ciptaan yang tidak akan menerima binasa. Maknanya, kita setelah dibangkitkan di mahsyar besok, kita tak akan binasa dah. Tak akan habis dah kita. Kan? Jadi kalau masuk syurga, macam itulah keadaan dia. Dan bahkan, dia jadi semakin elok. Jadi maknanya sebalik, kebalikan daripada apa yang berlaku di di dunia. dunia kita semakin lama, semakin tak elok kan. Siapa nak nafi, memang tak boleh nafi lah. Pakailah krim apa, -apa pun, masker apa-apa, pakai lah. Kan? Dia makin lama, dia makin tak elok berkedut-kedut mula-mula comel semua orang suka kan semua orang nak cium semua orang nak sayang baby kan oh semua orang nak peluk dia mai umur dah sekian sekian dah sekian sekian kan kan ah maka dia semakin tu dah umur naik 30 40 50 dah kedut-kedut semua dah hak muka lawa-lawa dulu hak orang duk puji puja dulu sekarang nak masuk YouTube pun malu dah kan yeah. sekarang nak nak masuk dalam apa nama TV pun malu dah kalau masuk pun pakai cermin mata hitam pada apa? Tak mau bagi tunjuk kata kedut biji mata dia tadi. Nah, dunia. Hang ratu cantik macam mana, hang lawa macam mana pun akhirnya kan, hang akan masuk pertandingan ratu cantik dah. Kan, jalan pun angkak-angkak dah, menggeletar, menggigil dah. Ha nah, ni. Jadi di akhirat sebaliknya dia semakin lama semakin cantik, semakin lawa, semakin handsome semakin gagah, semakin kemas, semakin comel, semakin semakin baik. Bila -bila? Sampai bila-bila? Sampai bila-bila abadan abidin. Eh tak nak stop ke? Ha? Tak nak stop. Tak nak stop. Allah Maha Kaya. Kan? Allah Maha ber berkuasa. Di dunia memang kita makin lama makin tak larat. Duduk lama-lama ni sekali kalau duduk bersila kan nak bangun pun payah dah. Nak mengayak kiri dan kanan lah nak bangkit kan. Kona kiri, kona kanan. Lepas tu jalan ke bawah balik. Ha. tu cerita dunia. Tulang pun dah reput dah. Baik. Maka okay, penglihatan ahli syurga kepada Tuhan mereka adalah nikmat yang paling agung. Lebih daripada nikmat segala nikmat, makan, minum dan sebagainya. Nikmat melihat kepada Allah jalla jalaluhu. Dan dalam hadis lalu dibukakan al-hijab maka dibukakan hijab fa ma uti syai'an ahabb ilaihim min an-nadhar ila rabbihim azza wa jalla maka mereka diberikan sesuatu yang sangat mereka suka iaitu dapat melihat kepada tuhan mereka azza wa jalla ini hadis dalam muslim dalam muslim 281 dia kata wa qala qal sa sa'ala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ashabahu fi jawabihum an ru'yatihi li rabbihim jadi para sahabat Rasulu asal uh, ar-Rasula, Rasulullah sal ashabuhu. Maksudnya, eh maaf. Uh, apa nama ar-Rasulu ashabuhu? Ha, fa'il dan maf'ul bih. Jadi Rasul tanya. Jadi sahabat tanya Nabi, Nabi tanya dia balik. Nabi sallallahu alaihi wasallam ni macam mana uslub dia? Uslub Nabi sallallahu alaihi menyampaikan ilmu, menjawab soalan pada mau nak bagi sahabat-sahabat ni faham, nak bagi depa ingat sungguh-sungguh, Nabi gunakan cara yang biasa Nabi Islam gunakan bila sahabat tanya Nabi tanya ada apa dia balik Nabi tanya ada apa dia balik uh. ya yeah. bila dia bertanya maka Nabi kata hangpa ni kalau tengok matahari siang-siang terang-terang ni payah dah susah dah nak kena berebut dah kan lepas tu kalau hangpa tengok bulan di malam hari yang terang bulan di malam 15 tu bulan purnama tu tak ada awan tak ada apa cerah menerang terang benderang kan. Apa nak berebut tak? Nak berpijak-pijak tak? <guluh> Nabi tanya balik soalan mudah jawapan dia. Wapanya, memang memang tak payah. Senang lah. Duduk mana-mana boleh nampak bulan. Duduk mana-mana boleh nampak matahari. Ha? Lepas tu dia pun jawab. Maka Nabi kata. Begitulah kamu tidak akan bersusah payah untuk melihat kepada Tuhan kamu. Kan? Di hari kiamat. Sebagaimana kamu tak bersusah payah nak tengok matahari dan Bulan di dunia. Jawapannya. Baik. Ini penjelasan. Nabi SAW yang sangat jelas. Sampai orang tak mana pun boleh. Boleh faham. Ya. Ha? Ha, boleh faham. Baik. Kemudian. Haa. Uh, كتب شيخ سني رحمه الله ان بعض الناس يصعب عليه أن يتصور رؤية هذا العدد الكبير الكثير لله وهو واحد yeah? فضرب له المثل بالشمس والقمر فلو كان اهل الارض مليارات مليارات فانهم جميعا يرون الشمس والقمر من غير ان يصيبهم مناع منايا نبي أنتج الله tu jelas sangatlah kan macam mana tuhan ni satu orang ramai nak tengok nampak ke boleh ke Jadi Allah Nabi buat perumpamaan ni supaya hampa boleh faham semua nampak matahari. Duk timur nampak matahari. Bulat nampak matahari. Duduk uh, di, di barat nampak matahari. Duduk di utara nampak matahari. Selatan pun nampak matahari. Matahari kamu nampak. Kan? Kamu miliarat. maksud miliarat ni miliar kan? Lebih banyak daripada miliar tadi manusia. Boleh nampak mana saja matahari. Tak ada, tak ada masalah apa. Kan? Jadi orang-orang beriman semuanya dapat melihat pada Tuhan mereka pada hari kiamat dan mereka boleh kenal Tuhan mereka dan mereka menyaksikannya. Selepas itu, terdapatlah suara yang menyeru pada hari kiamat. Ya fil awwalin wal akhirin. Daripada yang menyeru siapa? Menyeru manusia yang pertama sampailah manusia yang terakhir. Seluruhnya yang menyuruh mereka itu untuk mengikut sembahan-sembahan masing-masing. Ha, ah, ikut sembahan masing-masing. Ha, -masing. sembah berhala ikut berhala ni. Sembah matahari ikut matahari ni. Sembah bulan ikut bulan ni. Terdengar suara menjeru. Pakat ikutlah tuan-tuan semua -tuan sembah sembah ada tadi? Ada apa kenal kan? Ada bodoh sembah di dunia. Ada bodoh sayang di dunia tadi. Bukan ikutlah ke dalam neraka jahanam. Eh? Maka dirupakan apa nama kepada penyembahan-penyembah berhala tadi, segala berhala mereka yang batil lalu mereka mengikuti kan berhala mereka diletakkan di hadapan berhala tadi kan mereka pun bergerak ikut berhala tadi ke dalam neraka jahanam kan eh? semua bulan semua matahari ikut matahari semua bulan ikut bulan semua bintang ikut bintang eh? yang semuah tarut, semuah manusia, kan yang semua tarut semua manusia akan ikut tadi sembahan dia macam semua firaun kan ataupun semua raja tadi ya eh? sebagaimana Allah taala jelaskan dalam al-Quran dalam surah Hud ayat 90 8 ha? Eh? cerita tentang Fir'aun. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود يقدم قومه دي أكام من دهولي كوم نيا yang disembah tadi akan mendahului kaumnya pada hari kiamat. Lalu dia membawa mereka ke neraka. Dan sebaik seburuk-buruk tempat yang didatangi neraka itu. Dan tinggallah di medan hari kiamat itu di mahsyar itu orang-orang yang hanya menyembah Allah taala yang Maha Esa sama ada orang beriman yang baik dan orang beriman yang tak baik ya dan bersama mereka sisa-sisa daripada ahli kitab dan daripada Yahudi dan Nasrani maka dipanggil apa-apa ahli kitab yang dulu mereka menyembah Uzair tentang apa yang mereka sembah mereka pun kata kami sembah Uzair dan Allah taala nafikan menyembah mereka lalu mereka dicampak ke dalam neraka jahanam dan begitu uh, juga Nasrani yang menyembah Nabi Isa alaihi salam yang ditanya kepada mereka dan berkata kami semua Isa kan maka dikat didustakan perkataan mereka lalu mereka dicampakkan ke dalam neraka jahanam dan ketika itu tidak tinggal lagi di di, di medan kiamat uh, di mahsyar melainkan orang-orang yang mereka dulunya mengabdikan diri kepada Allah taala sama ada orang baik orang yang beriman kepada Allah tidak menyebutkan Allah sama ada berkenaan orang-orang baik ataupun orang-orang yang jahat ya, yang, yang soleh dan yang taleh ha, dan, dan ketika itu datanglah Tuhan Tuhan mereka yang Allah Taala datang dalam rupa yang yang bukan mereka lihat sebelum itu mana sebelum itu pun dah nampak dah kan waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa Datanglah Tuhan kamu dan para malaikat secara berbaris-baris. Para malaikat tadi, datang berbaris-baris. Jadi begitu. Ini kita semua dihurai apa yang telah kita baca tadi lah. Kan? Okay. Uh, maknanya sehingga disebut tadi dalam apa nama dalam hadis tadi bahawa sebahagian orang tadi sampai dia nak berpaling lah. Kan? Memang tak percaya semua dah. Tapi Allah Ta'ala teguhkan mereka. Allah Ta'ala sabitkan hati mereka sebagian Allah sebut dalam surah Ibrahim ayat 27. al Rajim. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين وهو يوم القيامة. الله تعالى منتجه كان. orang-orang yang beriman dengan perkataan yang teguh dalam kehidupan kehidupan di dunia. ketika nak mati, wafilakhirah dan ketika di akhirat Allah teguh kepada mereka. ويضل الله الظالمين على sesatkan orang-orang zalim. وهو يوم القيامة يهد بنهارين يامات، وهنا يسألهم ربهم عن آية وعلامة يعرفونه بها فيكشف سبحانه عن ساقه فيخر له كل مؤمن ساجدين الذين كانوا يعبدونه ويحرونه ويسجدون له في الدنيا ويذهب الذين كانوا يرفضون السجود له أو كانوا يصلون رياء في الدنيا ليسجدوا فلا يستطيعون. الله يوم يكشف عن ساقه ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. Jadi maknanya uh, tak habis juga bab ni hari ni kita sambung lagi insya-Allah di masa akan datang. Kita berhenti di sini dulu di syarah hadis ini. Ya. Eh? Wallahu taala a'lamu bis-sawab. Masalan eh tak ada ustaz. Tak ada. Ta Alhamdulillahil fil ula wal akhirah. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Syukran, syukran. حياكم الله. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم وليس المسلمين والمسلمات. نستغفره إنه هو الغفور الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك. والله تعالى أعلم بالصواب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.